ialah siapa yang patut menganggotai lembaga pengarah syarikat. Negara ini di set. Siapa yang jadi kerajaan, dia tentukan. Siapa yang akan berada di mana. Itu sistem politik kita. Maka puluhan tahun lamanya, ahli-ahli pengarah, pengarah syarikat dilantik dari kalangan orang-orang yang akan memberi sumbangan balik kepada politik. Maka orang politik lah yang banyak membarisi alih-alih lembaga pengarah syarikat. Termasuk syarikat-syarikat yang ada kepentingan besar. Macam PKNK, BDW, dan kontak kedah lah. Termasuk di peringkat persekutuan. Alih-alih politik dilantik menjadi pengurusi. Alih-alih lembaga pengarah. Akhirnya kerana bukan bidang yang sesuai maka ahli lembaga pengarah menjadi pak turut kepada pengurusan tak ada keputusan untuk memandu pengurusan syarikat maka lembaga pengarah datang mesyuarat ambil elan balik ini minta maaflah lah cakap tu terangan tu memang kita kena mengaku waktu berlaku puluhan tahun lamanya saya masuk ke pejabat 2020 20. kita listkan di mana ada lembaga pengarah syarikat kerajaan lantikan politik memang lagu tu oh orang ni boleh duduk sini orang ni boleh duduk sini orang boleh duduk sini dilema saya ialah saya nak memacu syarikat secara profesional atau political driven supaya orang-orang politik ni ada tempat dan mereka terus menyokong memberi sokongan atau mereka terus bekerja dalam bidang politik dibantu oleh pendapatan daripada menjadi ahli lembaga pengarah syarikat. Ini tren puluhan tahun. Saya mula dengan uh, memahamkan rakan-rakan. Kita pegang amanah kerajaan, pegang amanah besar daripada rakyat. Kita nak jadi peneraju kepada kemajuan dan pembangunan untuk melaksanakan amanah besar ni. Maka tempat-tempat penting dalam syarikat-syarikat utama yang penting adalah orang-orang yang ada keupayaan, ada capability untuk memimpin syarikat, membuat keputusan-keputusan besar supaya keputusan itu nanti akan boleh memandu Menata letak Tuning Untuk capai Matlamat syarikat Maka Post Itu mula diisi oleh Orang-orang yang ada Keupayaan sebenar Berbanding keupayaan Ataupun sebagai tanda terima kasih Kepada rakan-rakan Saya minta maaflah Di atas uh, Keterpaksaan itu Untuk menjadikan negeri kerajaan GLC dan rakyat seluruhnya lebih baik daripada sebelumnya maka langkah ini perlu dilakukan dan saya menghargai rakan-rakan yang bukan dari kalangan politician yang memahami aspirasi kerajaan menyertai syarikat sebagai ahli lembaga pengarah dan melaksanakan tanggungjawab dengan penuh Profesionalisme, profesional, tidak terikat dengan kehendak politik, tetapi terikat dengan amanah untuk memajukan syarikat. Ada satu arahan yang datang kepada syarikat-syarikat berkaitan kerajaan, tidak boleh melantik politisian menjadi ahli lembaga pengarah. Tapi saya tengok mereka tak buat. <laughs> mereka buat sebaliknya. Ramai politik sekarang ini menjadi ahli-ahli lembaga arah di, di universiti. Maka <laughs> yang otak belacan pun pakai topi bulat juga. <laughs> Jadi ahli bot pakai topi, ada, topi bulat. Ada PhD tapi otak belacan. Hak kita tak mau dan kita telah berikrar untuk tidak mengulanginya lagi. Jadi saya harap kita di Kedah ini tidak, tidak mengambil pendekatan yang sama. Kita kekal di atas integriti dan keazaman kita untuk meletakkan prioriti kepada pentadbiran kita ialah berasaskan merit, dan keupayaan sebenar. Dan saya menasihatkan kawan-kawan yang menganggotai alih-alih lembaga pengarah syarikat untuk meningkatkan keupayaan diri. Tidak hanya bersandar kepada kedudukan dalam apa-apa jawatan lain. Tapi kita dilantik berada di sini atas keupayaan diri kita untuk memandu perjalanan syarikat. Tuan-tuan sekalian, lembaga, lembaga perah penting membentuk strategi dan adalah tanggungjawab kita untuk pastikan strategi dilaksanakan dengan berkesan. Demi memastikan kerjaan jangka panjang, keseimbangan antara penglibatan strategi lembaga dan peranan pengurusan penting dan kita perlu hati-hati untuk tidak melangkaui batasan pengurusan. BOT bukan eksekutif yang melaksanakan keputusan-keputusan board ialah pihak pengurusan saya tak dengar lagi lah ada ahli lembaga pengarah piduk arah pengurusan di luar bidang kuasa dia ke ke keperluan membuat keputusan-keputusan oleh lembaga pengarah ni adalah dalam mesyuarat ahli lembaga pengarah bukan selepas pada itu ataupun sebelum pada itu tapi saya tak dengar lagi lah ada kejadian-kejadian semua macam itu Dulu banyak. Dulu ni buat macam macam CEO ah. Ha. Order sana order sini dalam selera habis. Sampai 4 tahun tak boleh hantar laporan lagi. Tak boleh hantar uh, penyata akaun beraudit tak boleh buat. Bertahun-tahun lamanya. Bila kita mula buat dia perlu mula tekan kita pula. Oh lah hantar lambat lah. Itu tak buat hantar tekan pun. <laughs> Kawan tu pun. Lah. Rupa dengan LHDN tu kita bayar. Cukai pendapatan pemain bola sepak hak lama-lama. Kita mula bayar dia mula ligan. Eh dia tak pasal saya tanya pasal apa dulu tak ligan? Dulu dah tak bayar. <laughs> mula ligan, mula bayar kena ligan. Kata hangpa ni pelik juga. Orang tak bayar kena ligan, kami mula bayar. Pasal apa hangpa ligan? Ah uh, pasal ada ada apa? Trail tu dia pun ligan. Masa tak bayar langsung tak ligan. Penin buat orang. Tuan-tuan sekalian, kita tidak lekang dari cabaran mengurus risiko dan krisis Soalan, soalan kita ialah bagaimana lembaga dan pengurusan melengkapkan diri menghadapi ketidakpastian yang bakal tiba. Dalam masa yang sama, kita terus berusaha mencari peluang untuk kerjasama merentas sektor yang boleh mendorong inisiatif tabi urus yang berjaya. Sebagai contoh, melalui inisiatif kerjasama dengan sektor awam dan korporat yang lain, program seperti The Greater Kedah 2050 dapat menjana tanda aras kejayaan yang baru. Dengan adanya sokongan padu semua pihak saya yakin kita mampu capai lebih banyak kerjaan pada masa depan. Tuan-tuan sekalian, saya harap kursus pada pagi ini dapat diikuti sepenuhnya. Saya pun akan cuba tapi ada meeting juga tadi untuk melengkapkan kemahiran memahami fungsi dan tanggungjawab kita tidak hanya hadir bermesyuarat lepas itu balik tak ingat apa lah Sentiasa membuat keputusan-keputusan penting uh, Untuk laksanakan tanggungjawab kita Walaupun tak ada ahli lembaga pengarah ni bayar elang bulanan, tak ada Dulu ada Function tak function Jadi tunggu pun dapat gaji <guluh> Jadi tunggu jadi rubber stamp pun dapat Tapi sekarang kita tak bayar Elang bulanan Kita bagi Peri tahunan dari fee kalau untung dapat banyak kalau tak untung dapat token token mentah <token> malah boleh duit raya seribu <tik> saya harap kita ada ada semangat untuk memajukan syarikat yang kita jadi bot pada masa depan kita mula mencatat keuntungan ada banyak syarikat yang dulunya tak tahu apa sekarang dah mula menunjukkan sinar saya harap sinar itu akan berterusan untuk mendorong Dekat uh, syarikat, syarikat kita menjadi penyumbang kepada kerajaan Sebenarnya syarikat ni semua ditubuh untuk membantu kerajaan Bukan syarikat ditubuh supaya dibantu oleh kerajaan hmm. Yang banyak jadi sekarang ni Menubuhkan syarikat untuk dibantu <laughs> Kita buat apa lalu tu Baik kita tutup bang Ada 2.2 juta rakyat kedah Salah satu cara untuk kita melonjakkan ekonomi, kita tubuhkan anak-anak syarikat supaya mereka boleh buat perniagaan dan keuntungan tu dipulang balik kepada kerajaan. Maka kerajaan beri tanah, beri tanah murah, bagi peluang-peluang strategik, bagi projek Maris. Projek Maris tu ratus juta setahun beri kepada anak-anak syarikat supaya anak syarikat boleh jana pendapatan pulang balik kepada kerajaan. Ataupun oleh kerana anak syarikat tu telah dibelenggu hutang yang begitu lama tak boleh nak bayar. Dia main hutang pekerjaan. Ada banyak syarikat hutang kerjaan balik. Kita pun bagi dia pinjam. Dia tak boleh bayar. Mereka tak boleh bayar juga. Maka kita bagi dia projek projek kerjaan supaya dia dapat jana income, dia bayar balik. Pinjaman tu. Saya harap akan bermula lah episod yang menyeronokkan tu. Syarikat-syarikat mula membayar hutang balik dan mula menyumbang kepada kerajaan. Alhamdulillah BKNK target nak bagi 10 juta pada tahun 2026. Tahun 2025 ni 5 juta ke? 6 juta. Banyak syarikat lain yang mula menyumbang lembaga sumber air. Bukan okay, tak ada sendiri kot. 20 juta tahun lepas. Tahun ni kita balas 15 kot, Dato' Kira. <laughs> kita mula mengambil daripada anak syarikat yang jana pendapatan. Kalau ada banyak kita ambil banyak lagi. Memang tujuan tubuhkan syarikat untuk bantu kerajaan, bukan untuk kerajaan bantu orang yang kerja di syarikat tu. Jangan salah faham. Maka peluang-peluang ni saya harap dapat dimanfaatkan sebaiknya untuk jalan pendapatan bagi kerajaan, kerajaan pulang balik kepada rakyat. Itulah tanggungjawab kita. Bukanlah kita berada di situ untuk menikmati semua kemanisan yang ada di syarikat tu untuk diri kita sendiri, maka rakyat lenggang. Pasal kita tak ada banyak peluang. Kita tu tak banyak rezeki di sini. Pendapatan kita dalam lingkungan kita lah. 2.2 juta ni bergantung pada kita. Maka tanggungjawab kita ialah memulangkan setiap sen yang datang peluang tu kepada kita, kepada rakyat dalam pelbagai bentuk. Salah satu yang dibuat oleh PKNK ialah melalui pusat khidmat wakil-wakil rakyat. Saya yang paling dekat dengan orang ramai ni wakil rakyat lah. Siapa yang besar riukan rakyat dia tahu. Orang mai tu macam-macam. Bayar bil elektrik pun suruh kita bayar. Dah susah sungguh ada genuin tak mampu bayar. Genuin tak mampu hantar anak sekolah genuin betul dia tak mampu sungguh. Yang skema pun ada juga lah. Yang skema tu semua pusat khidmat dia pergi. Dia ulang tu tiap-tiap bulan. Kalau satu pusat khidmat dia dapat 100 36 tak tiri 3500 sebulan. Dia pusing lah tu ya. Ada. Uh, tapi yang genuine, uh, pusat khidmat dia tahu. Dalam kawasan dia. Saya juga terima kasih kepada KNK dan anak-anak syarikat KNK yang telah mengambil inisiatif ini untuk pertama kali melalui pusat-pusat khidmat wakil rakyat. Kita pun cek dengan JKM, cek dengan lembaga zakat supaya tak uh, bertindih-tindih terlalu banyak orang yang sama dapat semua benda dia dapat semua uh, dapat orang lain sama dan kita, kita telah buat uh, dalam tempoh dua tahun ini satu kerja yang sangat melapangkan uh, kami di bawah lah. terima kasih di atas uh, budi baik tuan-tuan melalui kumpulan PKK saya harap program ini akan, buat, akan membuka ruang untuk perbincangan mendalam dan produktif saya nantikan pandangan dan pengalaman berharga dari setiap penulis dalam forum yang akan diadakan sebentar lagi. Saya pada pagi ini juga ingin mengumumkan bahawa Ukir Mall yang kita uh, adakan program ini akan bertukar nama selepas ini kepada Ukir Arena. Untuk memberi vibe uh, aktifnya tempat ini. Jadi arena, bukan lagi mall yang tunggu macam tunggu itu. Jadi kita pusat untuk kegiatan aktiviti yang banyak, maka kita arena kan tempat ini untuk menjadi uh, pusat aktiviti kegiatan ekonomi, sukan, kesihatan, sosial dan macam-macam lagi lah. Dan dewan yeah. ini juga jadi pusat pengajian insyaAllah. Akhir kata saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir pada pagi ini. Kitalah, uh, mari kita sama-sama mendorongkan cara untuk membentuk kejeaan masa depan yang mampan untuk generasi yang akan datang insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh